Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama saya Aiman Sufian Azman pada hari ini dalam slot Kelab dan Persatuan. Apa yang kita nak belajar hari ini ya? Tapi siapa pula buat sepah kat atas meja ni? Buang je lah semua sisa makanan ni. Tapi Mak ada pesan, sisa makanan jangan dibuang. Boleh guna semula. Tak apalah. Nanti kita tanya cikgu kita. Baiklah, pada hari ini kita bawakan kepada anda Cikgu G. Ha, daripada Sekolah Kebangsaan Lasel 1 Brickfield. Apa khabar cikgu? Khabar baik Aiman. Baik, terima kasih. Saya sihat cikgu. Cikgu pun dapat sihat hari ini. Sihat walafiat. Sihat walafiat. Baik cikgu. Yeah. Hari ini kita bukan dalam rancangan masak-memasak tau. Tapi kita nak gunakan bahan-bahan apa kita sebut ni cikgu, bahan-bahan buangan, sisa makanan, yang mana kita nak manfaatkan semula untuk tumbuh-tumbuhan. Ha, dan mesti nak tahu apa yang akan cikgu kongsikan pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, mungkin cikgu boleh kenalkan diri di cikgu dulu. Baik, saya Cikgu Ganison daripada Sekolah Lasal Brickfield. Saya perlawanan kurikulum dan saya juga adalah presiden dan pengasas kepada Kelab Duta Rimba. Wow, yeah. Saya rasa teruja dan sangat menarik ni cikgu, sebab bahan-bahan ni semua ada dekat rumah kita. Tapi sebelum tu cikgu, apa topik yang kita nak belajar pada hari ini cikgu? Baik, hari ini sebenarnya kita nak belajar mengenai sisa dapur. Tapi sebelum tu saya nak tanya, Aiman biasa masak ke di dapur? Saya biasa tolong mak makan je. Tolong mak makan je? Okey. Ada tak pernah tolong mak potong bawang ataupun goreng telur ataupun ada pernah tolong tak bantu mak? Saya tugasan saya kat rumah cikgu potong bawang. Tapi saya potong bawang pakai Google, pakai swimming pool tu. Pakai baik. Sebenarnya kalau murid-murid sekalian, kalau ada peluang untuk membantu ibu di rumah ataupun sesiapa, bantulah. Sambil-sambil membantu, boleh kita belajar mengenai pemakanan dan juga boleh kita belajar bagaimana kita nak uruskan tentang sisa makanan kita. Okey. Baik. Baik, sebelum tu saya nak tanya Aiman. Ya, Aiman tahu tak sisa makanan ni ada berapa jenis? Oh, sisa makanan ni cikgu, kalau kita tahu di antaranya ada kulit bawang, ada kulit telur, ada kulit buah-buahan. Ada lagi ke cikgu? Ada. Sebenarnya kita boleh kategorikan sisa dapur ini kepada dua. Satu kita panggil sisa dapur boleh dielak. Satu lagi sisa dapur yang tidak boleh dielak. Macam mana tu cikgu? Mudah saja. Baik, pertama kita tengok kepada sisa dapur tu sendiri. Kalau makanan yang kita buang yang boleh dielak, contohnya ialah kalau kita makan buah. Kalau buah tu busuk, kita buang. Itu sebenarnya boleh dielak. Sebab apa? Kalau kita gunakan buah tu kita makan ataupun kita gunakan sebelumnya, artinya kita tak perlu buang. Okay. Sama juga dengan sayur-sayuran. Kalau sayur-sayuran ini kita gunakan dan kita tidak buang, maka kita boleh. Tetapi kalau sayur tu dah layu ataupun kita tak guna, kita beli banyak, lepas tu kita buang, itu sebenarnya boleh dielak. Kalau kita beli sedikit dan kita gunakan apa yang kita beli, kita boleh elak. Tetapi kalau kita beli banyak, kita tak gunakan, lepas tu jadi layu dan kita buang, itu menjadi sisa makanan boleh dielak. Tapi hari ini saya nak bercerita mengenai sisa makanan yang tidak boleh dielak. Oh, tidak boleh dielak. Ada dua. Nak, kita tak nak berlaku pembaziran. Pembaziran. Kan? Tetapi sisa makanan yang tak boleh dielak ni ada, terpaksa ada. Contoh, kita masak telur. Yeah. Kita gunakan kulit telur. Boleh tak kita gunakan kulit telur ni? Tak boleh dah. Tak boleh. Kita akan buang. Kita ambil serbuk kopi. Selepas kita gunakan, lepas tu kita buang. Sama juga dengan kulit bawang dan sebagainya. Kita akan buang. Tapi sekarang ni, saya nak beritahu, benda yang kita nak buang ni, kita tidak buang. Oh, macam mana tu? Kita akan gunakan sisa-sisa dapur ni tadi, yang tak boleh dielak, untuk kita membuat baja kompos dan sebagainya. Jadi, inilah yang kita akan belajar pada hari ini,
bagaimana kita menguruskan sisa dapur yang tidak boleh dielak. Baik cikgu, maknanya kalau kita tengok dekat kaca TV kita ni, ramai rupanya mak-mak kita tengah standby tu, macam manalah dia nak manfaatkan sisa-sisa dapur ni kan. Jadi mungkin cikgu boleh bagi tahu lagi di antara, ada perbezaan ke cikgu di antara kulit buah dan juga sayur-sayuran ni, ada beza tak cikgu? Ke kita campur je semua? Baik, kalau nak katakan secara amnya, semua bahan ini kita akan buang. Kita tidak akan gunakan bahan ini sebab memang kita tidak boleh gunakan bahan-bahan ini. Jadi apa yang kita akan buat ialah kita akan gunakan juga bahan ini walaupun ia tidak boleh digunakan untuk makan, tetapi kita boleh gunakan untuk lain. Baik, contohnya kalau kita tengok kepada kulit buah-buahan. Kulit buah-buahan ini sebenarnya kita tak boleh makan. Kecuali kalau ada orang makan kulit limau. Ataupun kalau ada orang boleh makan kulit pisang. Saya tahu Man, mesti tak ada orang makan kan? Tak ada orang makan. Mesti kita buang kan? Jadi sekarang, lepas ni, jangan buang. Kita ambil kulit pisang. Kita ambil kulit buah-buahan ini. Kita jangan buang. Kita ambil juga sayur-sayuran. Seperti akar, kita tak boleh makan. Kita buang. Tetapi kalau sayur-sayuran itu telah rosak, artinya itu berlaku pembaziran. Itu maksud dia. Jadi, apa yang kita akan buat ialah kita akan gunakan semua bahan-bahan yang kita ada di sini. Kita akan tukarkan dia kepada baju kompos. Dan apa yang akan berlaku ialah kita mengurangkan sisa makanan di tempat pembuangan sampah. Biasanya di tempat sampah ni kita tengok banyak makanan. Yang hampir 76% makanan yang dibuang ialah makanan, sisa makanan. Betul cikgu. Jadi kalau boleh kita kurangkan sisa makanan ini dan kita gunakan dengan yang cara yang betul. Supaya pertama, sisa makanan yang kita buang ini kita boleh gunakan semula untuk kegunaan lain. Contohnya kita buat baju dan sebagainya. Baik, saya tengok di dalam akhbar cikgu yang mana setahun makanan yang dibuang ni cikgu, kalau disusul-susul setinggi menara KLCC cikgu. Betul. Punyalah banyak kan. Betul. Jadi bagaimana kita nak jadikan daripada KLCC tu menjadi kepada rumah biasa? Sebab KLCC tu tinggi sangat. Jadi menunjukkan banyak sangat makanan, sisa-sisa makanan. Cuba kita kurangkan daripada KLCC, mungkin akan jadi reban ayam ke? Jadi kita akan kurangkan. Sebab kenapa benda ni dibawa ialah ini mempunyai kaitan dengan alam sekitar. Kalau kita menjaga pemakanan kita ataupun kita menguruskan sisa-sisa dapur ini dengan cara teratur, sebenarnya kita membantu bumi kita. Kita membantu alam sekitar kita. Aiman suka ke kalau tempat kita ni kotor? Tak suka lah cikgu. Kalau kita duduk-duduk tengah belajar, tiba-tiba lalat datang, suka ke? Tak suka, bau busuk. Agak-agak kenapa lalat datang tu? Sebab kotor lah tu. Sebab kotor kan? Sebab ada makanan yang basi dan sebagainya. Kalau kita elakkan perkara-perkara ini, maka kita akan hindarkan lalat dan sebagainya untuk datang. Dan selepas ini kita nak tengok Cikgu G macam mana Cikgu G buat daripada sisa makanan ini menjadi baja kompos. Anda semua nak tahu tak? Jangan ke mana-mana. Selepas ini dalam Kelab dan Persatuan Didik TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Iman Sufian Azman di Didik TV KPM. Pada hari ini dalam slot Kelab dan Persatuan. Hari ini kita nak cerita tentang Kelab Duta Rimba. Yang menariknya hari ini kita cerita tentang kompos rimba. Nampak tak dekat atas meja saya ni? Ada beberapa sisa makanan yang boleh kita buat baca kompos. Tapi dekat sekolah ada aktiviti menarik kan Cikgu G kan? Yeah. Yang mana murid-murid kita ada pertandingan untuk menghasilkan baca kompos. Cikgu boleh cerita sikit tak Cikgu? Boleh. Aiman, sebenarnya ini pertama kali Kelab Duta Rimba akan menganjurkan pertandingan mengenai urus sisa dapur. Ini kali pertama. Jadi kita harap dengan adanya pertandingan seperti ini, pertama dia akan menarik minat kepada murid-murid untuk menyertai Kelab Duta Rimba dan sama-sama membantu untuk menjaga alam sekitar. Jadi pertandingan ini hanyalah sebagai kita kata menarik minat supaya mengenali. Baik,
Boleh saya terangkan lebih detail sikit mengenai pertandingan ini? Aiman tahu tak ada berapa kategori? Dua cikgu. Dua? Betul ke? Up sikit lagi. Up sikit. Tiga. Tiga. Empat sebenarnya Aiman. Kita ada cikgu? Empat. Sebenarnya kalau kita ada empat kategori, kita memberi peluang kepada murid-murid mendapat empat lagi hadiah. Jadi ada empat kategori yang kita akan buat. Baik, untuk makluman Aiman, ya, cikgu. Untuk kategori yang pertama, kita akan tengok dari segi kulit. Kategori kulit. Kita tengok ada kulit. Kulit apa ni, Cik Aiman? Ini bawang putih. Bawang putih. Cikgu. Lagi apa lagi? Ini bawang merah. Bawang merah. Bagus. Yang sebelah ni apa dia? Ini kulit telur, cikgu. Kulit telur. Apa lagi kulit yang Cik Aiman tahu? Yang kita tak boleh makan, kita kena buang. Alamak, kulit apa lagi cikgu? Kulit buah. Apa lagi? Kulit buah. Okey, kulit buah. Kalau dalam bentuk yang yang kategori bawang-bawang ni, ada lagi tak? Kalau saya kata alia. Ha, betul lah cikgu. Kulit ada kan? Alia. Kulit alia kan? Betul. Kulit kunyit. Kulit kunyit. Boleh masuk kan? Boleh masuk jadi juga. Kita akan masukkan ini dalam satu kategori, iaitu kategori kulit. Baik. Dan termasuk juga dengan kulit telur. Oh, dia satu kategori. Dia kita anggap sebagai satu kategori. Okey, baik cikgu. Jadi kita anggap sebagai dalam kategori kulit kita ada yang seperti yang kita saya sebutkan tadilah. Telur pun sama juga. Boleh gunakan telur ayam, telur itik dan sebagainya. Dia asalkan kategori telur. Ini mesti telur yang kita gunakan masak di dapur. Jangan ambil telur ular pula bawa ke sini. Sebab itu bukan dalam sisa dapur. Itu bukan sisa dapur. Okay. Baik. Kategori kedua, cuba teka apa yang dekat depan saya tu. Biasa siap. Tak? Aiman minum teh ke, teh tarik? Betul cikgu. Minum saya kopi. Hari-hari, setiap pagi minum teh tarik. Tapi banyak minum gula tak? Alamak, gula kena kurangkan. Kena kurangkan. Kurangkan gula dalam minuman. Tetapi lebihkan gula dalam senyuman. Ya, bagus, bagus. Saya rasa kena bagi hadiah lah. Alamak, dapat hadiah ke? Nah, saya nak bagi lencana satu. Wow, okay. Saya dapat lencana. Sebab bagus, kawan. Pandai Aiman. Baik. Terima kasih cikgu. Kita tengok, ada lagi satu kategori yang kedua ialah mengenai serbuk. Baik, kita boleh gunakan serbuk kopi ataupun serbuk teh. Ada tak serbuk lain? Serbuk minuman lain? Selain daripada kopi dan ni? Kacang soya. Kacang soya ada serbuk ke? Hampasan itu. Hampasan boleh dia? Boleh kita boleh gunakan ke? Boleh ke cikgu? Boleh kita boleh gunakan. Okey, baik. Tapi kita tengok kepada serbuk teh dan serbuk kopi. Itu yang kita tengok. Sebab biasanya di Malaysia inilah yang setiap paling banyak hari kita gunakan. Okey. Baik. Cuba kita tengok balik kategori yang ketiga. Cuba Aiman teka apa kategori ketiga? Ini nampak macam sayur-sayuran je cikgu. Ya, betul. Sayur-sayuran sebenarnya. Dan kategori sayur-sayuran inilah yang sebenarnya kita perlu tingkatkan cara pengurusannya. Kenapa? Boleh tak kalau sayur kangkung yang dah busuk tu masuk dalam bawa ke sekolah untuk ditimbang? Maksudnya tak boleh lah. Kenapa tak boleh? Sebab dia mungkin dah menyebabkan ulat-ulat ada ke cikgu, betul ke? Sebenarnya kalau sayur itu telah rosak, dia bukan lagi kategori sisa dapur boleh dielak. Dia sebenarnya bila sayur itu rosak, artinya kita yang menjadi kesalahan. Okay. Sebab kita tidak menguruskan sayur itu dengan betul. Tetapi kalau akar sayur, ini adalah sisa dapur yang tak boleh dielak. Dan kita kena uruskan. Baik, apa lagi kita boleh gunakan selain daripada akar sayur? Kulit buah. Kulit buah. Kulit buah masuk kategori lain. Baik, kategori lain. Kategori lain. Ini ialah sayur-sayuran. Contohnya carrot. Carrot. Dan kita boleh gunakan ubi gentang. Ni hari-hari ada cikgu. Ni hari-hari ada kan? Baik, apa lagi kulit yang kita boleh gunakan dalam kategori sayur-sayuran ni? Dalam kategori sayur-sayuran. Kulit timun. Kulit timun. Tapi kulit timun ni biasanya dimakan. kulit timun ini mempunyai vitamin yang lebih tinggi. Okay. Kalau boleh jangan buang. Jangan kecuali buang. Kalau dah tak boleh gunakan lagi lah dan sebagainya. Baik, apa lagi kulit lain yang kita boleh gunakan untuk kulit sayur-sayuran? Kulit sayur-sayuran? Mungkin kalau cili tu cikgu di bahagian pangkal ni boleh ke cikgu? Tak boleh. Oh, tak boleh? Bagus. Tak ada. Maksud saya tak boleh digunakan tetapi boleh masuk dalam kategori ni. Sebab tangkai itu memang tak boleh dielak. Jadi kita boleh masuk dalam kategori ni.
Jadi kalau ada bahan-bahan seperti ini, bawa, kumpulkan dan bantah ke sekolah dan kita akan timbang tengok berapa dia punya berat dia. Baik. Sekarang kita dah ada kategori sayur-sayuran. Sekarang kita masuk kategori keempat ialah buah-buahan. Kulit buah. Agak-agak kalau kulit tembikai, boleh makan ke tak boleh makan? Tak boleh cikgu. Tak boleh makan kan? Tak boleh makan. Jadi kita bawa kulit tembikai ke sini. Apa saja buah cikgu? Apa saja buah yang tak boleh dielak. Kalau kita tak makan, dia jadi busuk. Kalau kita makan, kita dah gunakan dia. Jadi, apa lagi buah-buahan yang tak boleh dielak? Contohnya buah durian. Boleh tak kita makan buah durian? Kulit durian? Tak boleh cikgu. Tak boleh. Kan? Jadi kita boleh bawa ke sini. Jadi ada empat kategori. Kita ada kategori sisa kulit. Kita ada kategori sisa serbuk. Okay. Kita ada kategori bagi sayur-sayuran. Dan kita ada kategori bagi buah-buahan. Jadi barulah kita berlaku adil apabila kita menilai dalam pertandingan yang serbuk berlawan dengan serbuk. Kalau yang kulit berlawan dengan kulit. Yang sayur berlawan dengan sayur. Jadi itulah maksud dia. Bagaimana proses dia cikgu? Baik. Pertandingan tadi. Apa yang perlu dibawa oleh murid-murid dia lah, kena bawa berasingan. Kalau sisa kulit masukkan dalam plastik ataupun dalam satu bekas dan bawa dan asingkan serbuk sayur-sayuran dan juga apa di dalam berasingan. Dan kita timbang berapakah berat yang dibawa. Sebab kita akan tengok siapa paling banyak bawa, contohnya kulit bawang, dia dianggap sebagai pemenang. Okey. Kita tengok. Jadi lepas ni bolehlah pergi cari mana-mana apa kulit bawang ke dan sebagainya. Jangan sampai kulit bawang ni pergi ke dalam tong sampah. Pakcik, jangan buang. Jangan buang. Okey. Kalau kita nampak ada kulit-kulit buah-buahan, beritahu, jangan buang. Kita ambil kulit buah-buahan ini, kita bawa dan kita jadikan dia sebagai kumpul. Jadi sebagai permulaan, pastikan pengasingan berlaku di rumah. Tu macam mana tu cikgu? Macam mana nak asing? Ini yang penting kan. Kalau boleh bila mak nak buang, ambil asingkan dulu. Kalau boleh ada kotak-kotak kan, buatlah bekas-bekas kecil supaya kita asingkan awal-awal dulu. Beritahu dengan mak, beritahu dengan ayah. Kata saya nak masuk pertandingan, saya nak asingkan. Jadi bila mak buat air teh ataupun kopi, ambilkan, masukkan dalam satu bekas yang disediakan. Kalau sayur-sayuran yang tak boleh dielak, masukkan dalam satu bekas ini. Dan terpulang kepada pihak sekolah, bila tarikh pengumpulan, kita catit. Dia akan berlaku daripada 15 Mei sehingga kepada 31 Ogos. Ya. Jadi kita akan kumpul berapa banyak. Jadi bayangkan kalau jumlah yang patut kita buang tetapi kita kumpul. Tak buang, kita kumpul dan kita jadikan dia sebagai baju kumpul. Tak adalah berat sangatlah sampah ni nak dibuang kan cikgu kan? Tapi jangan pasal beg sekolah berat, ini pun jadi berat. Pandai-pandailah kita kena menguruskan dia. Betul cikgu. Jadi maknanya bila kita buat pengasingan tu cikgu, kita letak bekas yang berasingan supaya mudah nanti kita nak masuk pertandingan cikgu. Betul. Kan? Betul. Dan yang paling penting sekali cikgu, kita dapat memudahkan mak kita kat dapur tu nak kemas dapur. Tak adalah penuh tong sampah tu nanti kan? Baik cikgu. Dan rasanya murid-murid kita pun dah mungkin tak sabar cikgu nak tengok macam mana nak buat baju kompos ni kan. Jangan ke mana-mana. Kalau nak tengok selepas ini, kembali selepas ini dalam Kelab dan Persatuan Didik TV KPM. Baiklah, kembali bersama saya Emma Sufian Azman dalam Kelab dan Persatuan Didik TV KPM. Pada hari ini kita dalam Kelab Duta Rimba, yang mana hari ini kita bersama dengan Cikgu G, yang mana cikgu mengajar kita macam mana nak buat baja kompos yang mana dengan larutan PM1. Apa itu larutan PM1? Jom cikgu, depan-depan kita dah ada bahan-bahannya dan cikgu akan terangkan macam mana kita nak menggunakan larutan PM1. Betul ke sebut cikgu? Betul. Okey, silakan. Betul. Okey, baik. Terima kasih Aiman. Okey. Sama cikgu. Baik, hari ini kita akan tengok kepada EM1. Itu kita panggil dia efektif mikroorganisma. Jadi dia pakai satu tu sebab dia pakai satu bahan. Dia kalau ada 3-4 dia pakai lebih daripada satu bahan. Baik, kenapa kegunaan dia? Sebab kegunaan dia banyak. Kita boleh gunakan EM1 ini untuk membantu membuat baju kompos.
kita boleh gunakan untuk kalau kita tanam pokok, kita boleh gunakan EM1 ini untuk sebagai baja, untuk spray supaya dia lebih segar dan sebagainya. Tetapi ada caranya. Sebab kalau kita tak buat dengan betul EM1 ini, maka kita tak boleh mendapatkan yang secara yang lebih efektif. Baik, sebelum kita buat baju kompos dengan menggunakan sisa-sisa dapur yang tak boleh dielak, hari ini kita akan tengok bagaimana kita menggunakan EM1. Baik, pertama, Iman tahu apa benda ni? Ya, ni beras ni. Mak saya masak hari-hari. Beras, eh? Iman suka makan beras, eh? Makan tak, nasi juga. Makan nasi. Jangan ada orang kata pokok beras. Padi. Pokok padi. Baik, kita akan gunakan beras yang mana kita akan rendamkan dalam air. Kita akan ambil rendaman, kita tuangkan air biasa, kita masukkan dalam beras dan kita akan tunggu dia rendam. Air rendaman, inilah dia hasilnya yang kita dapat. Tapi cikgu, selain pada air basuhan beras ni cikgu, boleh tak kita pakai air biasa? Boleh tak? Cukuplah cikgu. Kalau kita gunakan air biasa, kita rendamkan, lepas tu kita gunakan air basuhan beras itu, boleh. Tetapi kalau kita tak gunakan air rendaman beras, kita terus gunakan air putih air itu, itu tidak boleh. Alamak. Bukan tak boleh, dia mengambil masa yang lama untuk buat. Okey, baik. Di sini ialah hasilnya, ialah kita dapat air yang basuhan beras yang kita gunakan. Oh, yang ni tadi cikgu? Ini dia. Ini dia kita dapat air basuhan beras. Putih-putih yang tadi kita rendam dalam 20 ke 30 minit. Air basuhan itu kita masukkan ke dalam botol. Okey, berapa lama jadi, kita nak simpan ni cikgu? Baik. Dari sinilah kita akan mulakan proses. Boleh tak kalau saya gunakan bahan lain selain daripada beras? Boleh ke? Boleh. Boleh cikgu? Boleh gunakan. Dia selain daripada beras, selain daripada beras, kita boleh gunakan air susu dan sebagainya. Tapi susu mahal. Takkan kita nak gunakan susu. Jadi kita gunakan beras sebab itu yang paling. Sebab kita akan basuh beras sebelum kita masak. Betul. Jadi kita air yang kita basuh tu kita ambil dulu. Nanti kan kita boleh masak beras. Okay. Baik. Apa yang kita akan buat ialah, selepas kita mendapat air basuhan beras tadi ni tadi, kita ada satu bekas. Ya. Yeah. Baik. Dan kita ada molasses. Yang itu kita panggil dia ni gula perang ataupun gula, kita panggil apa? Gula perang. Gula perang kita gunakan. Jangan gunakan gula putih. Gula itu sudah pun dibersihkan ataupun dia polish. Dia tidak efektif. Dia kena gunakan gula merah ni tadi. Gula merah. Ini sebenarnya molasses ni ialah lagi satu proses untuk mendapatkan gula merah. Ya. Jadi sebelum tu molasses. Apa yang kita akan buat ialah mula-mula kita masukkan gula perang ke dalam bekas. Banyak mana tu cikgu? Kita cukup boleh bukan. Kita boleh masukkan berapa banyak boleh, tapi jangan terlalu banyak. Baik. Supaya dia menjadi pekat sikit, eh. Jadi kita masukkan sedikit. Baik cikgu. Hanya fungsi gula ni untuk memekatkan cikgu, eh. Untuk dia pecah. Sebab microorganism dia perlukan gula untuk dia bertindak. Dan selepas itu kita masukkan, dia mesti satu. Kalau kita kita nisbah boleh ambil cikgu, kan? nisbahlah. Jangan letak gula banyak-banyak. Oh, okay. Mungkin dalam satu sukatan yang 1/10 lah. Okay. Kita masukkan dan selepas itu kita masukkan. Baik, gunakan botol yang plastiknya tebal sikit. Kalau digunakan botol yang nipis mungkin dia ada kesan dia. Okey. Baik, apa yang kita buat? Kita akan masukkan. Air apa tadi ni? Ni air basuhan beras, cikgu. Air basuhan beras. Tapi sebelum kita nak tuang air ni, cikgu, kita perlu tak buat pengasingan ataupun tapis dulu ke apa ke, cikgu? Tak perlu. Tak perlu, cikgu, eh. Kalau tapisan, nampak tak ada sediment? Okey, cikgu. Kalau sediment ni, kita kena tapis dululah. Supaya sediment itu tidak bercampur. Tidak bercampur. Okey. Baik, kita dah asingkan benda ni. Baik. Apa yang perlu dibuat ini sangat-sangat penting. Pertama, kena kacau perlahan-lahan pada arah yang sama, ikut jam. Jangan pusing, lepas tu pusing ke kanan, pusing ke kiri. Oh, sebab apa dia cikgu? Tak boleh. Pening sebab, ke cikgu? Pening. Sebab kita tak nak mikroorganisma tu mati. Okey. Kita kena buat gentle betul-betul. Lembut. Dan lagi satu, cikgu, eh? Bila masuk dalam botol, jangan goncangkan botol tu dan sebagainya. Dia tak boleh. Boleh saya cuba, cikgu? Boleh, boleh. Silakan. Tak boleh. Dia ikut arah dia. Ya. Lawan arah tak boleh. Dia kena campurkan. Okey.
Jangan sampai mati je. Jangan sampai. Okay, dia kena berhati-hati dan jangan gunakan logam. Jangan gunakan logam, gunakan senduk kayu dan sebagainya. Okey, berapa lama ni nak pusing ni? Pastikan dah betul-betul larut. Okey. Bila dah larut, pastikan semua dah larut. Jangan laju-laju ya. Kena pelan-pelan. Okey. Baik. Apa yang perlu kita buat ialah kita kena pindahkan air larutan ini ke dalam botol. Masuk balik dalam botol. Kita masukkan balik ke dalam botol. Okay, baik, kita gunakan corong. Baik. Boleh saya bantu cikgu? Boleh, silakan. Okay, saya tuang cikgu Okey, tuang. Ini nak tuang banyak mana cikgu? Penuhkan semua sekali. Okey, baik cikgu. Ini kira kita dah melepasi separuh daripada proses ke cikgu? Ya. Yeah. Kita masukkan. Warna pun dia dah lain dah cikgu. Warna perang. Warna perang. Ya. Yeah. Okey cikgu, jadi bila dicampur dengan gula perang tu, dia akan memekatkan kita punya baju ni cikgu. Air basuhan tadi tu dia membawa tenaga bercampur balik dengan air gula merah tadi, dia akan memberi satu tenaga untuk mikroorganisma. Baik. Baik. Sekarang ni apa yang kita buat ialah ada lagi satu bahan yang kena masukkan ke dalam ini. Iaitu nasi. Nasi yang dibiarkan selama semalam. Okey. Okey. Nasi ini mesti di kalau boleh kita ramaskan. Ramaskan sikit, hancurkan, hancurkan nasi tersebut supaya dia lebih hancur sikit. Pastikan dia sehari semalam. Okey. Jangan terus ambil nasi yang baru masak masuk, tak boleh. Dia kena simpan satu malam. Baik, lepas tu kita kena tuangkan. Masukkan. Boleh cikgu biasa buat kan? Okey, boleh. Saya cikgu tangan kotor nanti. Okey, saya masukkan cikgu. Okay. Tak payah corong pun cikgu ya. Okey, boleh. Okey, ni dia kena semalaman cikgu. Maknanya nasi yang basi lah cikgu. Nasi dia tak basi lagi. Tak basi tapi lagi. Dibiarkan semalaman. Biarkan semalaman. Sebab kita nak mikroorganisma dia tu. Semua ke cikgu? Boleh masukkan semua. Okey cikgu. Jadi apa fungsi nasi ni cikgu? Dia sebenarnya akan membantu mikroorganisma tersebut. Kita gabungkan ke semua tenaga ni cikgu. Yeah. Pastikan baja yang baik lah cikgu. Baja yang baik. Okey cikgu. Ini berapa lama lagi proses ni cikgu? Okay. Kita nak kena simpan dan sebagainya cikgu. Baik. Okey. Tunggu Okey. Kita tunggu dulu. Baik. Saya isi dulu cikgu. Ya. Yeah. Okey lagi cikgu. Dah masuk? Okey dah. Okey cukup. Baik. Lepas tu kita akan tutup. Aha. Tutup. Dan kalau boleh biarkan ada biar semuanya masuk di dalam. Okey. Saya masukkan cikgu. Okey. Aha. Okey. Baik. Selepas itu kita akan tutup. Baik, lepas dah tutup, jangan ambil dan goncang-goncang. Tak boleh. Kita kena tak goncang. Tak boleh. Kita sekarang ni mikroorganisma dah mula berada di dalam botol tersebut. Okay. Apa yang perlu kita buat ialah kita kena simpan botol ini di tempat yang gelap. Tempat yang gelap. Kalau boleh tempat yang gelap di mana-mana. Kalau bawah sinki boleh cikgu? Boleh. Kalau di bawah sinki pun boleh. Masukkan, simpan. Dan ada satu lagi proses ialah setiap 2 hari atau 1 hari perlu dibuka sedikit penutupnya. Kenapa cikgu? Sebab kita nak keluarkan gas. Kalau ada gas artinya larutan ini dalam proses untuk menjadi EM1. Itu maknanya okey tu. Bagus. Okay. Kalau buka tak ada apa-apa 3-4 hari artinya kena buat balik lagi semula. Okey, jadi buka dan tutup balik juga. Dan pastikan buka setiap 2 hari ataupun 1 hari setengah. Sebab kalau tak dibuka, dibiarkan, dia akan mengelembung dan mungkin boleh meletup. Okey cikgu. Okey, jadi pastikan dah siap. Bila dah siap 7 hari, sekurang-kurangnya 7 hari. Kita akan peramkan dia dan pastikan jangan lupa sentiasa selepas 2 hari kena buka kan. Baik. Sekarang selepas 7 hari kita dah ada satu larutan dipanggil EM1. Apa yang kita akan buat ialah kita perlu pindahkan semula selepas 7 hari. Selepas 7 hari kita pindahkan. Okey, boleh saya buat cikgu? Boleh. Okey, kita pindahkan balik. Saya bantu cikgu. Ya. Okey. Terus masuk dalam ni cikgu? Boleh. Okay, kita masukkan terus kat dalam ni. Okey, dia kena pindahkan setelah 7 hari. Setelah 7 hari, kita kena pindahkan dan kita akan tapis juga. Tapis pula balik okay, sekali. Baiklah. Kenapa kena tapis cikgu? Sebab kita tak nak sediment itu kita kena keluarkan. Sebab sediment tu kalau ada, nanti dia akan menjadi busuk nanti. Okey. Dia tak boleh bercampur.
Oi, macam jus apple pula. Yeah. Okey cikgu. Okey, baik cikgu. Maknanya serbuk-serbuk tu kita buanglah cikgu. Ha, okey. Serbuk-serbuk ni kita buang. Baik. Cikgu. Jadi ini adalah larutan EM1 yang telah disediakan. Okey, kita ada larutan ini. Baik, baik ingat cikgu. Sekurang-kurangnya 7 hari. Jangan hari pertama buat terus kita nak gunakan balik. Tak boleh. Nak cepat cikgu. Nak cepat tak boleh. Okey. Baik, apa yang kita buat ialah sekarang ini kita dah ada intipati. Kita dah ada ini dianggap sebagai intipati. Kita tak boleh gunakan semua sekali dalam masa yang sama. Apa yang kita buat ialah kita kena masukkan hanya 1/10 saja. Okay. Katakan dalam dalam botol ini kita ambil 1/10 saja. Cikgu. Ya. Boleh saya tuan cikgu? Boleh, boleh, boleh. Banyak mana cikgu? 1/10 je. 1/10. Ingat dalam lingkungan. Lagi cikgu? Okey, cukup. Oh, menggigil tangan saya cikgu. Baik. Okey, seterusnya cikgu. Seterusnya simpan. Yang ini simpan. Simpan dalam botol tu tadi. Maknanya kita boleh guna berulang kali. Berulang kali. Okey. Dan kita masukkan air 9 bahagian. Air paitlah cikgu. Ya, air paet kita boleh masukkan. Cikgu, saya masukkan air ni. Maknanya 1 nisbah 10. 10. Tadi, yang tadi 1, ni masuk sini. Okay. Maknanya cikgu daripada baja yang kita hasilkan tadi tu, kita boleh menghasilkan banyak botol cikgu. Banyak botol. Oh. Sebenarnya EM1 ni kita boleh gunakan banyak kali untuk... Cikgu, untuk kita menghasilkan lebih banyak baja cikgu. Sebab kalau kita tengok cikgu beli kat kedai sampai RM10 satu botol ni. Kalau kita nak beli di luar, harganya lebih kurang RM10 satu botol. Tetapi sekarang ni kita dah jimatkan duit. Sebab itu pertandingan ni kita buat bukan hanya sekadar untuk sisa-sisa dapur, tetapi kita mengajar penjimatan. Cukup cikgu airnya? Ya, cukup. Cukup. Baik. Jadi, kita sudah ada satu botol untuk EM1. Ada yang nak beli ke? Ada nak beli? RM10 je. Okey. Baik cikgu. Baik. Kita dah hasilkan satu dan kita boleh pindahkan di dalam botol ini untuk kita spray nanti. Okey, lepas ni kita akan buat cikgu. Kita berehat seketika. Nampak berpeluhlah tu. Para penonton, murid-murid jangan ke mana-mana, kembali selepas ini dalam Kelab dan Persatuan. Baiklah, kembali bersama saya Aiman Sufian Azman di Didik TV KPM pada hari ini dalam slot Kelab dan Persatuan bersama dengan saya Cikgu G. Okey cikgu. Apa pula kat depan kita ni? Dengan apa ni cikgu? Jerami. Rumput jerami. Yeah. Ada tanah, ada kulit bawang, kulit macam-macam ada cikgu. Yeah. Jadi tadi kita dah siap dah kita punya baja, betul cikgu? EM1. Baik. Orang panggil apa cikgu? EM1. EM1. Jadi effective kita microorganisma. Kita nak guna kat mana cikgu EM1 ni? Ini kita akan tahu kat mana kita nak gunakan. Okey, sila cikgu. Baik. Mula-mula seperti yang kita tahu tadi, kita dah ada bahan-bahan sisa dapur tidak boleh dielak. Ingat sisa dapur tidak boleh dielak. Hanya 4 kategori bahan saja yang kita nak buat masuk dalam pertandingan. Jangan bawa nasi, jangan bawa ayam goreng yang ni, tak boleh. Kita tak nak. Kita hanya gunakan 4 kategori saja. Saya ulang, 4 kategori. Kulit, ni, lepas tu serbuk kopi dan teh, buah-buahan, kulit dan juga sayur yang akar sayur yang tak boleh digunakan. Okey? Baik. Sekarang kita akan buat bagaimana nak buat kompos. Okey. Baik. Mana cikgu? Sekarang Aiman boleh tolong cikgu tak? Boleh cikgu. Baik. Step yang pertama cikgu. Step yang pertama kita kena gunakan jerami. Baik, sebenarnya kita perlukan sedikit saja. Kita ambil dan kita kena tutupkan lubang-lubang yang ada dekat bawah tu. Baik, boleh tak kita gunakan selain daripada jerami, apa lagi kita boleh gunakan? Kita boleh gunakan mungkin orang kata daun palas ke cikgu? daun boleh ke cikgu? Boleh. Sebenarnya kita boleh gunakan macam-macam, tetapi mesti yang kering. Jangan gunakan yang basah. Kita boleh gunakan daun-daun kering, kita boleh gunakan rumput-rumput kering. Kalau di sekolah, kalau ada orang potong rumput di padang, jangan buang rumput tu, keringkan rumput tersebut. Dan kita boleh gunakan dia sebagai untuk kompos. Okay. Jadi banyak bahan-bahan tu kita tak perlu buang.
Baik, mula-mula sekali ambil jerami tadi kita tutup. Ini baik, adalah dia panggil sebagai fiber. Jadi kita panggil dia sebagai fiber untuk membantu dalam kompos. Baik, seterusnya Aiman. Baik cikgu, apa pula? Baik, kita masukkan tanah. Cuba masukkan tanah boleh, sikit. Boleh cikgu. Letak di atas saja. Letak di bahagian atas cikgu. Ini tanah apa ni cikgu? Ini tanah. Mana-mana tanah yang boleh yang kita dapat. Kita ada banyak tanah kan? Boleh gunakan. Oh, macam peladang. Macam peladang. Peluh saya. Okey cikgu. Okey. Baik. Boleh? Boleh cikgu. Boleh. Lagi cikgu? Lagi-lagi. Kita tutupkan satu layer. Kita perlukan satu lapisan. Satu lapisan. Okey cikgu, maknanya kita kena buat dalam bekas macam ni lah cikgu eh? Dalam bekas. Kalau boleh biar bekas tu ada berlubang. Jangan bekas yang tertutup. Kenapa lubang cikgu? Dia supaya dia boleh bernafas, ada peredaran udara. Okey cikgu. Okey. Baik. Okey. Baik, cukup. Okey. Baik, kita dah tengok, kita dah masukkan. Kita nak tunjuk dekat penonton sikit kita juga. Kita dah masukkan tanah. Inilah hasil dia kan? Tanah. Satu layer cukup? Dah satu layer cukup. Okey, baik, baik. Sekarang, baru kita masukkan sisa-sisa dapur tak boleh dielak. Baik, boleh saya ambil sikit, Iman? Sama-sama bantu. Boleh ambil sikit. Ambil dulu, cikgu. Kita boleh masukkan, kita boleh letak. Okay. Macam mana penyusunan dia tu, cikgu? Tak kisah, mana-mana boleh. Pun boleh. Kita letak je, cikgu? Letak saja. Banyak mana nak bubuh ni cikgu? Okey, letak satu layer. Okey, satu layer. Apa lagi? Kita ada lagi serbuk. Kita ada serbuk kopi. Serbuk kopi pun kita boleh masukkan. Okey. Masukkan sikit. Sikit cikgu. Secukup rasa ya. Okey, baik. Lagi apa lagi? Kita ada lagi. Kita ada kulit buah-buahan. Kita biar boleh. Boleh lagi? Boleh. Okey. Okey, kita masukkan lagi ada kulit pisang. Kulit pisang. Kita masukkan. Ingat hanya bahan-bahan yang empat kategori sahaja yang kita ambil kira dalam pertandingan ini. Baik, selepas itu boleh masukkan lagi fiber. Okay, kita cikgu. Boleh masukkan lagi sikit. Ini bahagian atas dia cikgu. Bahagian atas. Kita masukkan lagi bahagian atas. Kita tutupkan dia dengan fiber di sikit. Okey. Okey, dan kita masukkan. Sekarang baru kita akan ambil EM1. Bila kita dah masuk, sekarang kita pindahkan. Kita pindahkan dulu. Air yang kita dah buat tadi tu. Okay, cikgu boleh saya bantu? Boleh. Okey, kita isikan dulu dalam spray. Kita isikan dulu. Okey cikgu. Ini ialah larutan EM1 ya. Ini berapa banyak botol boleh dapat ni cikgu? Sebab itulah. Kalau kita gunakan apa yang kita ada, kita tak perlu berbelanja besar untuk dapatkan. Okey, sorry cikgu. Sudah penuh. Tumpah pula. Tumpah pula. Tak apa. Tak apa cikgu, kita ada banyak lagi. Kita ada banyak. Okey cikgu. Bila kita dah tuangkan spray tu, kita nak spray kat bahagian mana cikgu? Okey. Kita boleh spray pada bahagian atas. Tak perlu banyak, sikit saja. Basah. Jangan terlalu basah. Dia tidak boleh berair. Jangan terlalu basah. Baik, selepas itu kita boleh ulang balik proses yang sama. Kita masukkan balik tanah yang tadi tu. Okey cikgu. Kita masukkan balik tanah tu. Boleh saya bantu cikgu? Boleh. Nanti saya masukkan dulu tanah ya. Okey, ini bahagian atas pula cikgu eh. Bahagian. Sebenarnya kita boleh buat lapisan demi lapisan. Stepnya masih lagi langkah yang sama tadi. Kita letak fiber, kita letak tanah, kita letak sisa-sisa dapur, lepas tu kita letak sikit lagi fiber dan kita letak EM1 ni tadi. Banyak ulang balik proses cikgu. Ulang balik proses yang sama. Okey cikgu. Jadi tanah ni pula tanah hitam cikgu Tanah hitam. Tak kisah apa-apa tanah pun boleh. Apa-apa tanah pun boleh. Okey baik. Adakah dia punya nisbah tu cikgu kena nisbah yang sama? Tak ada. Tak ada. Dia boleh masuk seberapa banyak yang boleh dan kita masukkan dan kita cuba spray. Spray lagi. Spray. Nampak tak? Itu dia. Kita akan spray cikgu. Ni spray pun tak kisah cikgu Spray. Okey. Dah cukup. Dia tak perlu banyak. Tak perlu banyak. Okey. Jadi kalau kita gunakan tong yang besar. Baik. Mungkin ada ramai murid yang terlibat dia bawa banyak sisa-sisa makanan, maka kita boleh gunakan tong yang lebih besar dan kita boleh buat proses yang sama. Dan kita boleh tambahkan lagi sehinggalah kita clearkan, kita masukkan semua dalam satu bekas. Dan kita buat. Mungkin benda ni kita boleh buat setiap satu minggu. Bila budak bawa pada hari Rabu, semua budak, kita masukkan, kita buat satu layer. Minggu depan kita buat satu lagi layer dan sebagainya. Tapi ingat, bila kita dah siap benda ni, tak boleh dibiarkan terbuka macam ni. Habis tu nak buat apa cikgu? Apa yang kita boleh buat ialah,
ambillah sarung bantal yang lama ataupun cushion yang dah lama. Kita ambil jerami yang ada tadi ni, kita boleh masukkan sedikit di dalam. Okey cikgu, saya bukakan. Okey. Masukkan sikit. Masukkan dalam dia cikgu. Masukkan sikit. Tak payah banyak, sikit pun jadi. Okey dah. Dan kita tutup. Kita tutup. Dan kita boleh tutup dah. Oh, letak atas. Letak atas dia. Okey. Pastikan jangan basah. Jangan basah. Jangan basah. Kalau basah nanti dia tak mungkin begitu menjadi. Baik. Baik. Proses ini perlu dibuat sekurang-kurangnya sehingga 4 ke 5 bulan atau 6 bulan untuk melihat kepada baja kompos ini menjadi baja kompos yang efektif. Sebab kadang-kadang kita buat, kadang-kadang dia tak efektif. Kita tanam, tak jadi. Kita tanam, tak jadi. Jadi kita pastikan baja efektif, baja ini efektif ialah kita pastikan kita ikut sukatan yang saya beritikan tadi yang kita buat EM1. Tapi kalau ada orang nak beli EM1, boleh. Ada jual. Ada jual. Tapi disarankan jangan beli. Mahal. Kita kena gunakan apa yang kita ada. Kita gunakan apa yang kita ada. Contohnya susu. Kita boleh gunakan susu. Tetapi kalau kita perlu beli, saya rasa kita kita tidak efektif. Tak efektif. Jadi kita gunakan beras, air basuhan dan sebagainya. Okay. Jadi itulah dia. Baik. Setiap minggu pastikan kena ada semburan. Ini seminggu sekali kena buka. Seminggu sekali kena buka. Ini dia. Seminggu sekali kena buka dan sama. Dan ambil lagi, tambah lagi. Boleh buat lapisan berikut. Lapisan demi lapisan. Dia bukan satu lapisan saja. Okay. Lapisan demi lapisan. Baik. Okey cikgu. Cukup. Baik. Lepas tu bila dah siap semua, bila kita dah dapat, setiap minggu kena gemurkan sikit. Mana dia? Ni cikgu. Ni dia. Okey, kita gemurkan. Baik. Dia. Yang ini mungkin dah buat, kita boleh gemurkan sikitlah. Kenapa kena gembur cikgu? Supaya mungkin kita nak bebaskan ruang, ruang sikit. Kita kena bagi ruang. Okey, gemurkan. Setiap minggu kena gemurkan sikit. Tapi cikgu, ingat, saya cuba cikgu, saya cuba. Mungkin kita kena gunakan sudip yang lain yang ada mata. Yang ada mata tu juga. Memberi ruang udara lah kot. Okey, baik cikgu. Baik. Seminggu sekali kita kena buat. Kita kena buat. Dan disebabkan pertandingan ini akan berlangsung selama beberapa bulan, jadi disarankan cikgu boleh buat kutipan satu minggu sekali dan buat proses yang kita buat tadi tu dan kita gemburkan. Baik, baik. Inilah dia proses yang digunakan untuk membuat baja kompos. Ini kita boleh panggil baja tatakura juga ni. Tapi jangan risau, dia tidak mengeluarkan bau ya. Kalau kita menggunakan EM1 tadi yang betul, kita boleh simpan dekat dalam bilik rumah, dekat dalam bilik pun tak apa. Dia tidak menimbulkan, tak melibatkan kuman ke apa. Tidak. Okey. Baik, mungkin ada sedikit saranan cikgu kepada murid-murid di luar sana ataupun sedikit kesimpulan cikgu? Ya. Apa yang kita nak beritahu ialah apabila baja kompos ini dah siap, pertama kita boleh gunakan baja kompos ini di sekolah. Pihak sekolah tidak perlu untuk beli baja. Baik, di sini ada satu contoh. Kalau ini dah siap cikgu? Ini dah siap. Baja kompos yang dah siap, dia dah ada dah. Nampak pekat cikgu. Nampak pekat sikit. Ini adalah baja tu yang dah ada. Okey. Baik. Sekarang ni apa yang cikgu nak sampaikan dekat sini ialah kalau kita, sekolah dapat buat baja kompos seperti ini, jangan beli baju kompos. Tak perlu beli. Kita dah boleh buat penjimatan. Itu satu. Yang kedua, pihak sekolah, murid-murid boleh jual baju ini kepada ibu bapa. Kan? Ini juga ada. Mungkin ada terpulang pada sekolah. Jadi bila buat baju yang banyak, boleh gunakan baju ini, boleh jual dalam plastik bag kepada PIBG untuk memberi sokongan. Ini juga akan membantu menambahkan tabung kewangan sekolah. Daripada, ingat tak, daripada bahan yang kita buang, kita jadikan dia baja kompos, kita boleh gunakan untuk tanaman di sekolah dan juga kita boleh jual untuk dijadikan untuk penggunaan ibu bapa. Daripada tong sampah cikgu Yeah. Jadi pendapatan masuk dalam poket pula. Kita nak cakap terima kasih kepada cikgu Ji. Menarik sangat program kita pada hari ini kepada murid-murid yang berada di rumah tu tak tahu apa nak buat kan. Sambil-sambil kita dapat bersihkan dapur mak kita, kita dapat buat baja kompos seperti mana yang disebutkan oleh cikgu Ji tadi. Kita jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.